Hai, assalamualaikum semua. Apa khabar? Saya Mukmin daripada jomtapaway.com. Okey, hari ini saya nak preview katalog Oktober Tupperware. Okey, belakang saya ni anda boleh nampak preview antara hot item kita. Okey, itu set ni nama dia Juicet. Okey, J-U-I-S-T, Juice. Senang sebut Juicet. Okey. So, dalam katalog ni ada banyaklah yang menarik dan banyak juga keluaran yang baru.